ada yang tanya pasal furdah. Saya jawab sikit pasal furdah ya. Sebab kata Ustazah, mungkin ada yang remaja kita dah pakai furdah, macam mana sekolah kan? Kalau sekolah dia masuk sekolah tahfiz semua, memang pakaiannya pakai niqab. Saya pernah pakai niqab, pernah pakai furdah, pakai niqab masa belajar di Mesir. Dia ada sebab faktor-faktor pakai masa tu kan. Lepas tu bila balik Malaysia, buka balik. Maksud saya, satu perkara yang kita harus faham, bukannya bila kita pakai niqab, kita tak boleh buka langsung. Bukan jadi satu dosa bila kita buka. Ada waktu keadaan kita pakai, ada waktu keadaan kita buka. Sekarang kan lebih kurang macam kita pakai mask kan, pakai mask. Mask tu macam konsep dia dah sama macam konsep. Bukan saya kata nilai mesti bezalah kan nilai, tapi konsepnya tu sama, iaitu tutup bahagian muka bawah tinggal mata saja. Kan pakai mask sekarang pun macam tu, lagi kalau yang pakai cover lagi apa. Jadi ada waktunya buka, ada waktunya ni, dan kita tak nampak sangat rupa orang tu yang sebenar. Kalau ikut mak saya dulu, keluarganya apa semua pakai niqab juga. Lepas tu sebagai guru di sekolah tak dibenarkan untuk mengajar apa semua, maka buka. Jadi tak ada masalah, keluar daripada sekolah pakai balik. Dia bukan jadi wajib. Kalau ikutkan sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, wajah bukan aurat. Wajah bukan aurat. Wajah itu jelas. Dari sudut aurat, tidak aurat. Muka, dua tapak tangan tidak aurat. Tapak depan, tapak belakang tidak aurat. Wajah bukan aurat. Itu adalah jumhur ulama. Jika tidak, kenapa ketika kita buat tawaf diwajibkan buka, walaupun yang pakai niqab untuk menghadap wajah ke Kaabah dan sebagainya. Jadi jelas di situ wajah bukan termasuk dalam bab aurat. Cuma dari sudut memakai niqab dan sebagainya, ia di sana ada perbincangan dalam sudut tabarruj. Sekiranya wajah seorang wanita itu boleh mendatangkan fitnah dan sebagainya. Di situ ada perbincangan sahabat-sahabat, terlalu menarik perhatian, terlalu sekian-sekian, maka mungkin ada sampai ketika wajib bagi wanita tersebut. Ada peringkat sunat, ada peringkat harus sahaja. Jadi walau bagaimanapun Ustazah, bila ditanya mana yang lebih baik, Ustazah mana yang lebih baik, ia tergantung kepada situasi, kepada setiap orang lah, bergantung. Masya Allah, tuan-puan dimati Allah sekalian, kita bukannya simply boleh sebut sudah tentulah wanita yang berfudah itu lebih baik daripada wanita yang tidak berfudah. Soalnya meletakkan level wanita yang tidak berfudah itu kurang baik, kurang akhlak, ataupun kurang dari sudut agamanya. Tuan-puan dimati Allah sekalian, kita sebenarnya melakukan yang basic, kita buat yang basic, kita buat dan kita mujahadah, kita jaga hati kita. Kerana tuan-puan dimati Allah sekalian, kita boleh lihat ini bukan ini dari sudut yang lain ya. Kita boleh lihat di setengah negara, contohnya negara Arab, niqab dan furdah ini adalah satu pakaian biasa. Dalam situasi tertentu, pakaian yang begitu, mereka tidak menjadikan pakaian itu sebagai satu penjagaan akhlak. Macam itulah. Sebab saya pengalaman belajar di negara Arab kan, kita pernah pergi negara Arab, pergi Mekah dan sebagainya. Sebab itu tuan-puan dimati Allah sekalian, bagi saya lah, wanita yang sedang menjaga dirinya, sama ada memakai pakaian menutup aurat, seperti saya, bukan saya kata saya sempurna tak. Lepas tu wanita yang memakai pakaian lagi sempurna yang kita lihat, sampai memakai niqab, furdah, tutup dan sebagainya. Kita ada perjuangan masing-masing, kita ada sebab masing-masing kan. Walaupun ada orang kata, Ustazah kenapa Ustazah pakai niqab, mazhab Syafi'i kan kata niqab itu sekian-sekian. Sebahagian pendapat dalam mazhab Syafi'i mengatakan ia wajib. Bukan sebab aurat, disebabkan wajah itu adalah satu daya tarikan bagi wanita. Maka dikatakan di situ adanya tabarruj iaitu daya tarikan. Maka atas dasar tersebut, maka niqab itu bagi pendapat tertentu mengatakan wajib.
Ada pendapat tertentu mengatakan ia harus. Jadi sebab itu kita kena berlapang dada. Bukan kita pegang satu pendapat untuk membenarkan perbuatan kita. Dan kita, tuan-puan sekalian, semua ada perjuangan masing-masing. Wanita-wanita yang memakai fudah, memakai niqab juga berjuang, tuan-puan sekalian, untuk memastikan akhlaknya seiring, untuk memastikan jiwanya tu seiring dengan pemakaian, untuk memastikan hatinya juga baik sebagaimana pakaian yang zahirnya baik. Dan bagi saya tidak adil jika kita nak mengukur dan kita nak menuduh, pakai niqab pun perangai bla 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 bla. Aku ada kawan pakai niqab tapi mulut dia sekian-sekian. Tidak adil, tuan-puan sekalian. Kenapa pakaian nak dihukum? Soalannya dia buat perbandingan, lebih baik orang tu walaupun tu mulut dia tak hawau. Contoh kan, mulut dia tak ni, walaupun pakaian dia pakai gini-gini. Perkara begini, tuan-puan sekalian, pakaian is pakaian, akhlak is akhlak. Ada orang dia settle dulu bab pakaian, tapi berakhlak belum settle. Ada orang akhlak dia dah baik, tapi pakaian dia belum baik. Jadi kalau kita tanya mana yang lebih baik antara dua ni, mana lebih baik? Jawapannya adalah kita kena seiring baik. Tetapi jangan kita mengukur dan menilai seseorang dan menghukum seseorang itu apabila dia telah melakukan kebaikan dari satu sudut, tetapi kita menghukum soalannya kebaikannya tu tak berguna. Itu tidak adil. Buat apa pakai macam tu, tapi mulut. Kenapa kita nak menghukum kebaikannya dengan keburukan yang dilakukan? Itu perjuangan dia. Kita doakan semoga satu hari dia berubah. Tuan-puan sekalian, bagi saya lah, mereka yang telah menutup aurat dengan baik, maksudnya dia telah melaksanakan perintah Allah yang secara terangan. Dalam waktu yang sama dia perlu perbaiki akhlaknya yang masih buruk. Saya juga pun begitu. Saya pun ada akhlak yang buruk yang perlu lagi diperbaiki. Kita semua ada akhlak yang buruk yang perlu diperbaiki. Saat kita komplain akhlak orang lain, saat kita komen keburukan sikap orang lain, tolong jangan rasa kita lebih baik daripada orang lain. Tolong jangan rasa bahawasanya keburukan yang kita lihat kepada orang lain sampai kita tidak melihat keburukan pada diri sendiri. Kita kritik orang lain, kita komen orang lain, kita tidak tahu apa yang dia sedang lalui, sehingga kita lupa bahawasanya kita sendiri pernah melalui proses. Kita sendiri tidak sempurna, kita sendiri ada kekurangan dan kesilapan. Subhanallah.